Assalamualaikum, welcome back to Aisyah Creative Channel. Okay, hari ini kita nak main. Nak main ni. Okay, saya baru download tadi. Cuba main. Okey, lepas tu nanti adik bukan, adik kat nak dulu sebab nanti mesti main lama. Yes. Sebab nanti mesti main lama, dia dah pro. Dah baru. Oh my gosh! This is insane! Tak boleh cakap mencarut eh, sebab saya marah. Okay, jom kita main sekarang. Main yang lagu yang sama eh. Muiz je main Dance Monkey. Kau pandai kan? Oh, tak tanya. Kau pergi. Oh, dah mak tak dapat dah. Where are you now?
Dance monkey. Brother. End game. Aduh, dia ni nice ni. End game. Hello. Berapa kali? Bisa. Ni bro, kan tempat saya tu. Wah. Every sama boy. Go. Daripada game ataupun video lain-lain sebelum ni akan lebih menarik, okey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.